pesanan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini suruh kita redha di atas apa yang Allah bahagi-bahagikan kepada kita, rezeki kepada kita. Redha. Redha ni apa dia ustaz? Redha ni termasuk di dalam rukun takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. War redha walau bil qalil. Redhalah apa-apa yang Allah berikan kepada kita walaupun sedikit, menjadikan asbab ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kena redha tuan-tuan. Tuan-tuan redha tak dengan Allah di atas nikmat COVID-19 ni? Tak redha saya. Kami ni semat, kami teringin nak main masjid lama dah tapi orang tak bagi mai. Apa nak punya AJK ni, dia marah AJK tuan. AJK boleh, kami tak boleh. Ui, tak adil ni. Tuan. Ada tak dengar suara macam tu tuan-tuan? Ada. Dia duduk dengar masjid duduk azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dia kata rindunya nak pergi masjid. Tak boleh pergi ya masjid. Aku nak pergi juga. Aku nak pergi juga sampai pintu bagak kunci. Dia kata, "Pilah hampa ni. Aku nak masuk seorang pun tak boleh. Padahal aku dengan AJK ni kamcim baik pun tak boleh." Oh, tuan-tuan. Tapi bila Allah izinkan untuk kita memasuki ke masjid di kala ini, ramai juga yang tidak hadir. Mana manusia yang bercakap ni tuan-tuan? Tak ada. Dia hanya bercakap di lidahnya tetapi Allah tak bantu dia untuk hadir ke masjid. Tuan-tuan yang hadir, syukur banyak-banyak kepada Allah, minta tolong dengan Allah untuk menjadikan tuan-tuan manusia yang istiqamah di atas sesuatu amalan.